Salam kawan-kawan, I'm Yay, welcome back to Malaysia. We all brought our channel Bukan Siamu, Better Free Fly. Mak, lama tak fly dengan Syauke. Ni orang gila ni dua. Hari ni kita berada di mana? Hari ni mana? Umbai, Melaka, Umbai. Lepas kita fly, kita makan lah kat sini, ikan bakar. Tu syok je. Dia sekarang orang Melaka tak... Tak macam dulu lah, kita fly macam pun kan. Balik tak ada. Sekarang fly, lepas makan. Tu lah, enjoy life kan. Nice. Okay, Syauke dah lama. 3 minggu tak fly dulu. Kasih Syauke fly dulu. Nanti kita lah Nanti lah ikan makan. Nanti kita try lah tengok. Kita kat Two Beach sana, Mumbai ni. Sudah fly. Nanti lah makan kat sini. Relax. Sampai kat sini lah, memang dah siap. Sini best lah, di laut lah. Yang dulu kita fly pantai kat Kelabang soal lain. Yang ni Mumbai ni sini best sikit. Jom. Tenang. Tak tahu boleh ke tak boleh lah. Lama tak fly Syauke. Air tu sama telur 2 biji. Harap dia boleh. Okey. Itu pulau. Jom kita try lah. Lama tak fly lah di Limu. Okey. Let's go. Pasha balik. Tunggu je Syauke mana Syauke? Nika. Syauke. Oh ya. Janji balik Janji balik Ah nanti kau kait tu Pasha. Ada lagi ke? Good girl. Ada lagi ya. Pasha good girl. Yang ni lah kita nak buat. Dia minggu tak saya tak apa janji dia first. Dia nampak sini tu kena kawasan fly baik. Jom. Ni last kali dia. Eh Yan. Gila ke Mia mak? Okay dah. Syok best tempat. Tempat baik. Cantik Syah dia orang fly. Relax Syah. Dah balik dah. Siapa Mia? GPS. Beru. Yeah. Oh bukan Eva. Happy. Siapa menang? Belagak ini Beru dia. Pero! Pero! Ini degil dah burung ni. Cakap nak jual 20,000. 6,000 pun tak orang nak jual. Nampak? Nak beli. Degil. Ini sudah 2 tahun lebih lah. Come. Okey lah tak hilang tak apa. Jangan hilang Eva. Ini degil ni. Okey lah siapa kalau nak fly dengan Eva kau fikir dah dulu Yang ni gila dia boleh tak bawa pergi jauh hilang tu semua Choose your flock lah Jangan ikut flag ikut Eva. Ikut owner boleh jangan ikut Eva. Eva ni gila punya. Tak balik langsung dia. Kan?
A few moments later. Asya pula nak sangkut kat sana. Dah lama tak fly lah. Ni sangkut sikit lah. Ni suara degil ni. Riku pun suara sikit. Okay. Dari Riku dah fly. Sini best kan tempat tu. Nampak. Oh. Okay. Tak apa biar. Tu sudah okay. Best. Cantik. Peru. Cucu. Kita enjoy je lah. Enjoy je. Basha. Kau tengok itu gila kat atas tu. Pening dia. Ini Budak Basha Riko 5 minit baru dia turun. Kasi dia turun tak apalah. Dia turun dulu lah. Kasi dia turun, kasi dia stable dengan shelter ikat. Tak boleh dia tak boleh. Okay, kita nak tangkap lah perangai kita. Fly hari ni berkongsi ilmu. Sharing satu tip. Jangan paksa dia. Okay, dia tak fly jangan paksa dia. Saya tak paksa saya nak gulung dia. Dia naik sekejap boleh. Sebab kita suara biasa kasi kat rumah. Dia naik atas kipas ke, ada tiang ke. Sekejap je. Janji dia nak turun. Itu turun memang. Kalau dia tak turun setengah jam itu masalah dah. Kita nak bonding balik. Morning balik masuk kita kat rumah, kangkada, kita swat dia ke atau kita kasih kuaci, recall balik. Morning balik, recall kasih dia confidence. Kalau tak ada, dia akan degil, Mia. Ini yang penting. Kalau dia degil, susah tu. Tu sebab dia naik, dia main, okey. Janji dia nak turun. Masa recall, dia dah turun. Macam shelter, stable dah. Ha, masa swat telur, dia pun boleh lagi dia fly. Ini yang saya suka. Saya lagi satu level lah. Mungkin next lah. Kalau shelter berkahwin, betul-betul, dia bertelur. Sudah ada anak, mungkin tengok. Anak dia boleh bawa fly dah. Ni yang kita nak cuba kan. Okay lah, ni lah second round. Kasih dia second round lah. Jangan cakap last second round. Jom, kasih dia fly dulu. Okay, satu, dua, tiga. Good boy, good girl, good boy. Ui, gila Syauka. Pasha mana? Syauka balik. Masya sini, Syauka sini, Syauka. Syauka! Masya! Masya good. Masya good girl, Masya good girl. Tengok Syauka je. Syauka! Haa, Syauka sini. Syauka! Yeah! Bagus! Ini yang kita nak tak risau dia. Kuaci ada kuaci. Syauka! Tiga. Haa, okey. Naik tak apa. Ada tiga ku. Haa, ikut. Sambung! Sambung tu best lah. Ini yang Melaka punya champion lah kan. Eva Fedo dengan Happy. Syauka, fly sekali Syauka. Pum, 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 pum. Ni siapa punya burung? Ni. Okay, ni Fedo balik. Ni Fedo lah, ni Fedo. Fedo. Fedo kan? Eh, last sekali. Eva balik. Tu siapa punya? Oh, Lola eh. Ini gangster, gangster punya burung. Nampak? Gangster punya burung. Balik tangan dia punya burung je. Nampak? Ini yang train. Ini habis. Kam, Basha. Saya makan dua sikit. Ada kan? Okey lah, sabar lah. Kita main free fly pun nak sabar kan. Ya, tahi. Sial dia. Janji dia main best. Balik, kasi dua sikit. Minum air, rehat. Nampak Melaka ni Taiko. Melaka Taiko. Taiko King Kong kan tau. Taiko King Kong naik pokok. Satu Melaka ni pokok. Kasi dia naik habis lah awak kan. Bung kecil tu. Bung kecil. Ui, ui, ui. Kanan bung kecil. Tolak. Ya. Best lah. Nampak sini. 2 hours later. Okey, okey. Lah cakap lah Sudah free fly Melaka, Umbai. You mesti mau datang Umbai sini. Makan apa? Seafood kan? Ikan bakar. You paham banget paling best ni. Sebab ada orang birthday ni. Tak okey birthday. Burung dia birthday semalam. Naik tak balik kat Melaka Raya pula kan? Brother Tony. Burung kat Melaka Raya main gila. Tak nak pasang tu GBA. Orang suara cakap pasang GBA. GBA tu tempat ekstrim kan? Degil. Tak apa hari ni birthday. Raya makan. Best. Berapa tahu? Amin cukup. Kan? Cukup. Tiga. Cukup lah. Cukup lah. Tiga rasa. Bakal sampai. Datang lah Mula operasi jam pukul 5. Yang Mumbai ni lah. Ikan bakar Paramis Wara. Okay, siapa lah kan minat datang fly kat Melaka. Panggil lah Melaka punya member-member. Bawa beli. Kasi share location kat sini. Ya. Kita fly sini. Makan sini best. Janji ada burung hilang dah dapat cari balik. Ada birthday makan. Kan
sotong lah, ketam, huh, syakak, udang, huh, besa ni semua. Hmm, kaya timbang. Haa, huh. Lah, besa eh. Last kali lah eh. Fly, fly dah, makan-makan. Jangan lupa like, share, comment, subscribe. Jangan lupa kita flykan burung lagi ni.